yang berikutnya itu isu binaan haram di sekitar Kuala Lumpur. Saya ingin menarik perhatian dewan pada satu trend yang amat membimbangkan dan mencerminkan kegagalan kerajaan dalam penguatkuasaan undang-undang. Data yang ada pada saya menunjukkan jumlah binaan rumah ibadat haram meningkat secara konsisten setiap tahun. Sekitar 89 kes tahun 2021 naik kepada 95 pada 2022, meningkat lagi 103 pada 2023, terus melonjak 110 2024 dan mencecah 118 tahun 2025. Ini bukan peningkatan kecil, ini pola yang jelas setiap tahun bertambah. Di tangan saya ini satu dokumen yang mengandungi senarai puluhan lokasi yang dikategorikan sebagai rumah ibadat haram di Kuala Lumpur. Lengkap dengan nama tempat, alamat, nombor lot, pemilik tanah, status hak milik, mukim dan catatan. Dokumen ini bukan cerita kedai kopi. Ini data pentadbiran tanah dan ini isu kedaulatan undang-undang dan isu integriti kerajaan. Saya nak tanya dengan tegas, Tuan Ketua, di mana penguatkuasaan DBKL? Di mana ketegasan kerajaan? Bila perkara haram itu meningkat tiap-tiap tahun, ia memberi maksud satu maksud saja. Sama ada kerajaan tidak mampu menguatkuasa atau kerajaan tidak mahu menguatkuasa atau yang paling buruk ada pihak yang membiarkan kena tahu akhirnya kerajaan akan tunduk mencari jalan pemutihan kegagalan puan kuasa ini mencetuskan satu masalah lebih besar membentuk insentif song sang bila suatu binaan haram dibiarkan ia menghantar mesej bahawa langgar dahulu runding kemudian bina dahulu kerajaan akurus selepas itu saya mahu kerajaan jawab dengan jelas dalam dewan ini berapa tindakan roboh henti kerja pendawaan yang telah dibuat untuk setiap tahun sehingga tahun 2025 Berapa notis dikeluarkan? Berapa kes dibawa ke mahkamah? Berapa yang diselesaikan yang tindakan undang-undang sebenar bukan mesyuarat demi mesyuarat. Yang lebih serius ialah pendekatan kerajaan yang nampaknya lebih cenderung kepada memberi tanah gantian setiap kali isu menjadi panas bila pemilik asal mahu membangunkan tanah mereka. Saya nak tanya soalan yang sangat asas tapi sangat penting. Adakah kerajaan mahu menjadikan tanah gantian sebagai SOP dengan izin untuk setiap binaan haram? Kalau ya kerajaan sedang membuka pintu kepada satu doktrin yang paling merosakkan dalam pentadbiran tanah negara. Buat binaan atas tanah orang, kemudian desak kerajaan, beri tanah lain sebagai pampasan. Ini bukan penyelesaian. Ini merupakan ganjaran kepada pelanggaran undang-undang. Puan Yang Dipertua, saya pindah kepada isu yang berikutnya. Pagi tadi, saya bersama dengan Kuala Langat pergi ke satu lokasi di Tanjung Sepat hasil jemputan daripada masyarakat. Di situ, Iaitu kawasan peternakan babi di Tanjung Sepak. Saya ingin respon kepada puncak Borneo tadi. Bila kita sebut tentang babi, bukan kita menghina makanan ataupun menghina sumber protein yang digunakan oleh uh, bukan selain daripada orang Islam. Walaupun beliau sebut tadi babi busuk, budu lebih busuk. Saya rasa itu bukan maksudnya sebab bu, budu tak busuk lah. Busuk tak busuk ini dia bergantung pada konteks masing-masing. Bahkan dia kata durian busuk. Tanah merah saya tak tahulah dia kata Mas, durian busuk. Saya nak minta penjelasan. Sila. Pak Simas merujuk kepada pembinaan di atas tanah. Pembinaan haram di atas tanah. Dan selepas itu, orang yang membina pembinaan haram itu menuntut pampasan. Apa yang dimaksudkan oleh yang berhormat Pak Simas sebenarnya? Mohon penjelasan. Saya rasa dah, dah jelas dah tu. Tadi saya sebut panjang lebar tadi. Orang yang bina tanah di atas tanah kerajaan, atau tanah milik orang lain kemudian binaan itu binaan haram dan mereka diberikan ganjaran terhadap pelanggaran tersebut dapat pula peluang untuk bina di tempat yang lain saya rasa benda ini dah jelas no, apa maksudnya merujuk kepada siapa saya tanya tolong jelaskan saya tidak merujuk kepada sesiapa uh, tu sebab tadi saya dah beri saya dah bentangkan angka-angka pelanggaran pelanggaran di sekitar Kuala Lumpur dan saya mahu supaya Menteri jawablah. Benda ini saya jelas. Adakah anda merujuk kepada mana-mana kuil atau tempat rumah ibadat? Yang berhormat. No, Puan Pertua, jangan, jangan dekat saya Puan Pertua. Uh, saya rasa ini soalan ini, uh, kalau dalam mahkamah bolehlah nak tanya. Baik, tentang uh, isu babi tadi. Saya rasa sedikit terkilan dengan apa disebut oleh Puncak Borneo Purnia. Walaupun saya tahu beliau tidak bermaksud untuk menghina budu. Tetapi... Apa yang penting, Puan Ibu Tua, ialah penternakan babi di Tanjung Sepat ini yang telah mendapat perhatian daripada ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor yang menggesa supaya peternakan ini dipindahkan setempat-tempat mengganggu. Dan tadi saya tengok macam mana betul-betul mengganggu orang tempatan dengan ini gambar saya ambil sendiri dengan aliran sungai tidak mengalir dengan berkeladaknya dengan walaupun 30% saja ladang babi beroperasi selepas virusnya melanda pada tahun lepas ini pula kumbahan yang tidak diseliakan. Saya ingin bertanya dalam Dewan ini, dalam konteks kerajaan persekutuan, apa tindakan jabatan alam sekitar dan jabatan veterina terhadap isu seperti ini? Menangis dan hampir menitiskan air mata penduduk tempatan mengadu kepada kami. Tadi, saya bukan saya nak kacau kawasan orang lain. MP Sepang dia tak dapat berhujah kerana beliau anggota kabinet. Tetapi yang pasti ini merupakan isu sejagat. Walaupun kerajaan Selangor nak pindah ke Bukit Taga dan itu tu isu yang lain pula. Kalau pembinaan besar-besaran berlaku di Bukit Taga barangkali itu satu perkara yang boleh kita bahaskan kemudian. Tapi dalam konteks operasi dan tindakan kerajaan persekutuan. Di mana tindakan jabatan alam sekitar bila kolam kumbahan seperti ini beroperasi di Tanjung Sepat. Yang mana radiusnya sekitar satu kilometer sahaja daripada masjid dan kawasan penduduk tempatan. Dan ini menjadi persoalannya. Dan sampai bila penduduk-penduduk di sana nak menanggung isu seperti ini. Saya minta walaupun kerajaan Selangor dah umumkan ia akan dipindahkan serta-merta. Tetapi perkataan akan itu sendiri. Bilakah ia akan dipindahkan? Bertahun satu tahun lagi, dua tahun lagi atau berapa tahun lagi? Jadi ini perkara yang perlu untuk kita laksanakan, perlu kita, kita beri perhatian. Puan Pertua, saya ingin menyentuh pada isu Mas yang berikutnya. Masih Mas, Kota Melaka. Sila, Sina. Masih Mas, Sebenarnya apabila peristiwa ini mula-mula berlaku, yang mengadakan press conference silang abah ialah wakil daripada Bersatu, parti Bersatu, di mana mereka meminta supaya kekagahan biar pentenak Ginzil tersebut biar mereka terus beroperasi di sana. Jadi, apakah pandangan uh, Pasir pasti uh, pasti mas? dia bercanggah dengan uh, pendapat uh, Pasimas dengan pendirian Parti Bersatu. Saya tidak tahu menahu apa yang dirujuk oleh YTM. Uh, saya saya, saya nak, hanya saya merujuk nak... kepada titah ke bawah Duli Yang Sultan Selangor ya. yang mahu supaya peternakan babi di Tanjung Sepat ditamatkan dengan segera dan kalau ia masih berdegil Sultan Selangor menitahkan supaya wakil-wakil rakyat buat dibina rumah mereka berhampiran ya, dengan ya. dadam babi. Ini satu idea di luar kotak dengan tanya. maksudnya bahawa dengan maksudnya bahawa yeah, yeah. supaya wakil rakyat mengambil serius dalam isu ini. Soal yeah. parti bersatu parti ini itu saya fikir kenyataan-kenyataan uh, yang -kenyataan dikeluarkan di luar konteks. So, dalam perikatan nasional ada bersatu dengan PAS. Nampaknya waktu mula-mula bersatu pergi bertahan, mempertahankan supaya boleh terus Speaker, tanda sebab dia tak bagi laluan. Ada, Jadi parti sekarang bersatu, pula PAS rasmi. kata Pakai ya Putrajaya ni wakil bersatu ni. Kota Melaka saya bagi laluan Laka. pada Putrajaya sana. Kota, oh, Hipro... Kota Melaka ini kamu ada? Kota Melaka, Kota Melaka. Jangan politikan isu ini. Kota Melaka. Ini ialah satu isu tentang Kota, pencemaran. Kota Melaka dengarlah Putrajaya, Kota, Kota Melaka, Jaya, Kota Melaka. cukup lah tu Kota Melaka. Ini. Kota Melaka. Pusing, pusing, pusing. Kota Melaka saya minta sembang kat saya, luar tunjuk artikel mana sekejap. Saya bagi pada Kota Melaka luar tunjuk artikel. Saya bagi. Saya bagi Pertoran Jaya sila. Uh, speaker Peraturan Dewan. <coughs> speaker saya bangun atas Peraturan Dewan Peraturan 36, kurungan 9C. Perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan di antara satu kaum dengan kaum dalam Malaysia. Dan juga Peraturan 12 di mana ahli-ahli tidak boleh mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan. Saya telah, saya telah dengar tadi perbahasan yang Muhammad Pasir Mas membangunkan, membangkitkan isu berkenaan dengan pembinaan-pembinaan di atas tanah dan pembinaan-pembinaan itu, pembinaan haram menuntut pampasan dan beliau merujuk kepada Kuala Lumpur, di sekitar Kuala Lumpur. Saya telah bangun dan tanya dengan beliau untuk menjelaskan manakah isu spesifik yang dirujuk oleh beliau? Beliau enggan jawab. Tetapi kalau beliau merujuk kepada isu yang melibatkan sebuah kuil, saya minta beliau menjelaskan kedudukan adakah beliau merujuk kepada perkara tersebut. Kerana beliau berucap sebagai seorang wakil parti Perikatan Nasional Parti PAS. Saya mohon menuntut beliau menjelaskan kedudukan. Kalau beliau tidak menyentuh itu, saya minta beliau jelaskan. Kalau beliau merujuk kepada perkara tersebut, saya minta beliau jelaskan. Jangan main-main di sini. Ha, ini isu melibatkan isu agama. Kemarin, Tuanku yang di Pertuan Agong telah bertitah menyatakan dengan jelas. Jangan kita menyatakan apa-apa yang boleh mencetuskan huru hara di negara kita. Puan Speaker, saya mohon perkara ini pasti mas untuk jelaskan. Pertua bagi floor pada saya. Baik, saya tidak merujuk pada mana-mana, saya tidak merujuk pada tim A atau tim B dalam DAP dan saya tidak merujuk pada mana-mana binaan. Jadi saya hanya merujuk pada data yang ada pada saya dan kalaulah uh, pihak Puan Ketua mahukan data ini, saya boleh berikan pada bila-bila masa. Speaker, Ma, ada... Kalau you tak rujuk kepada mana-mana, nanti macam mana Menteri nak jawab? Awak tak bagi maklumat yang detail? Alih-alih yang berhormat. Macam mana Yang Berhormat Menteri nak menjawab nanti tertaluk kepada Yang Berhormat Menteri. Dan saya rasa jalutong sila duduk kerana saya dengar perbahasan Yang Berhormat Pasir Mas. Pasir Mas tak merujuk kepada mana-mana rumah ibadat. Speaker, Setuju saya, dengan speaker. Saya, saya minta beliau tarik balik kenyataan Team A dan Team B. Setiausaha Agung telah menjelaskan, tak ada Team A dan Team B. Dan sebab tu saya telah merujuk. Kita tak bergaduh macam pas dan bersatu di perlis. Yang Muhammad well, sebab tu. Ya, Rohmat pasal. Sebab tu saya telah merujuk sebab benda tidak wujud. Bahawa walaupun baginda kata benda itu wujud, tapi dah benda tak wujud sebab tu saya telah merujuk Team A Team B. Mengasi kepada Tuan dan uh, saya fikir macam mana Kota Melaka kata menteri nak jawab menteri daripada DAP sendiri meragui diragui kemampuan daripada menteri ni apa macam ni Ahli Parlimen tak boleh ragu men kemampuan menteri. Saya so, dia Kalau tak, berani nak bangkitkan isu. Uh, isu terakhir, Puan Ibu Tua. Huh? Beranilah habis-habisan. Ya, bagi... Cukuplah. Ya. Yang berhormat. Yang berhormat Kota Melaka, sila duduk. Yang berhormat. Yang berhormat Kota Melaka, sila duduk.